Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Aiman Zahad bin Muhammad Zamri. Itu nombor kantor saya adalah 01 DT 19F 2104 dan yang lain adalah saya punya group member. Sila perkenalkan diri. Saya Norafika binti Mokhtar, nombor matrik saya 01 DDT 19F2025. Okey, saya Muhammad Azhan bin Muhammad Nurhafiz Syam, 01 DDT 19F1227. Okey, jadi untuk hari ini kami akan terangkan tentang topik 2 itu arrange servlet file to run in browser. Itu start dengan saya dulu. Itu 2.1.1 iaitu create a servlet file. Next. Okey, kalau kita tengok dekat sini mana ada dua gambar yang telah di screenshot, iaitu di sebelah kiri ni di mana kita membuat servlet file. Bila kita dah membuat servlet file ni kita kena pastikan kita kena buat class name project dengan store location. Lepas kita dah buat saja, kita tekan next, dan bila kita tekan next lagi, seterusnya kita akan ke finish. Next pula, next slide. Okay. Mapping a servlet iaitu web.xml. Okay, kalau kat sini pula seperti mana selepas kita buat servlet tu tadi, sebelum kita tekan finish, iaitu dekat screenshot yang kedua, iaitu new servlet, mana dekat dalam kotak ni dia ada tulis add information to development description .web.xml. Lepas tu baru kita kena pastikan servlet name dan URL pattern dia sama, baru kita tekan finish. Sebaik saja kita tekan finish, kita kena tengok balik dekat index.html dan kita kena letak servlet name kena sama dengan servlet tadi. Okay, next. Iaitu yang ini cara yang kedua, mapping a servlet, iaitu annotation. Annotation ni kita kena pastikan dekat import tu kita letak import javax.servlet.annotation.webservlet, mana dekat web servlet kita dalam buat kurungan itu send request, iaitu mana kita nak request daripada index.html. Okay, next. Iaitu ini use HTML form. Use HTML form ni di mana kita menggunakan index.html, di mana dekat screenshot yang pertama, di mana saya menggunakan simple form untuk connect servlet. Di mana di screenshot yang kedua saya memanggil balik form yang telah di connect balik. Okay, next. Okay, iaitu sekarang ni 2.2, iaitu construct the servlet file to handle the client request. Tu kat sini ada dia subtopik dia. Okay, next. Okay, subtopik yang pertama 2.2.1 itu understand the HTTP GET method. Itu ada dua perusahaan GET method di sini, iaitu GET dia ada only limited amount data, PUSH dia ada large amount of data, dan selebihnya boleh tengok iaitu GET dia kena GET request, dan PUSH adalah PUSH request. Okay, next. Okay, untuk memahami apa HTTP PUSH method ni, dekat sini kita boleh nampak dekat raja dia, di mana modul ni adalah sebagai client dan server ni dia bertindak sebagai HTTP. Dekat sini apa yang kita boleh nampak adalah, mana kalau sebagai contoh, client dia nak download something, dia kena ambil request daripada gemma.log.file.txt ni, dan bila gemma.file.txt ni dia benarkan, maka client akan dapat download. Dan begitu juga dengan upload, di mana upload ni
Tetapi upload daripada klien ni dia kena post request data ke PHP. Jadi yang seterusnya saya akan bagi kat kawan saya iaitu Nur Afika. Okey, seterusnya 2.2.3 iaitu writing servlet to get parameters values. So untuk part ni kita akan dapatkan coding untuk parameter values, iaitu kita masukkan RESTful reserve IT2 ni, lepas tu extend HTTP servlet. Okay, kat sini kita boleh tengok ni ialah coding untuk kita dapatkan parameter values. Okay, seterusnya 2.2.4 iaitu setting request attributes. Ini ialah coding untuk request attributes. Okay, kat sini kita boleh lihat ada new servlet 2, extend HTTP servlet. Lepas tu kita tambah override. Lepas tu kat sini kita akan panggil lah attribute tu untuk kita requestkan dia. Okay, seterusnya 2.2.5 use forward request. Untuk forward request ni kita tambahkan dekat sini dispatcher.forward dalam coding tu. Okay, seterusnya 2.3 explain data validation in dynamic web pages. So ni ialah dia punya tajuk kecil dia. 2.3.1 validating data on the client. What is client-side data validation? Client-side validation is an initial check and an important feature of good user experience. By catching invalid data on the client side, the user can fix it straight away. So client side data ni user boleh ni lah masukkan data tu sendiri tanpa memerlukan server. Okay, seterusnya client side validation. First, dependent on browser version, instant feedback, reduce postback cycles, uses JavaScript and HTML. Okay, ni ialah validation untuk client side. Okay, seterusnya 2.3.2 validating data on server, iaitu what is server side data validation. Okay, ni ialah bahagian server side, tadi ialah client, ini ialah untuk server side. Server side input validation 13 and 25. This approach can be used to validate sensitive data on a server before processing them by an application server. Depending upon the application and network traffic, the time taken between the submitted form on a web browser and the error message that is written from a web server can be considerable. In addition, it may access network traffic to enter the correct data format. Okay, so server side validation ni dia kena masukkan bahagian untuk server punya lah yang betul-betul. Kalau salah masuk sikit dia tak boleh access network. Okay, seterusnya server side validation. First is repeats all client side validation. Second, can validate against stored data. Third, server side validation control. So bahagian server ni hanya server saja boleh control. User tak boleh control untuk bahagian server ni. User dan client. Okay, seterusnya saya serahkan kepada Azhan. Okay, seterusnya ialah produce servlet file and generate server response, HTTP response header. Okay, next. Okay, 2.4.1 understand the format of the HTTP. Okay, ni ada contoh. Okay, ni first HTTP protocol. Okay, first status line. Dalam HTTP protocol ada 3, iaitu status line, zero OMO header, nombor 3 optional message body. Okay, dalam status line pula ada 3 juga, iaitu HTTP protocol version, iaitu tentukan format message yang berupaya untuk memahami komunikasi seterusnya lah. Untuk status code, dia adalah ada nilai integer yang 3 digit. Yang digit pertama tu dia mewakili kelas respon, yang kedua tu tak ada kategori kelas lah. Untuk reason phrase, dia adalah short tag description. Sebagai contoh ialah okay. Okay, yang kita tengok ni HTTP/1 ni dia adalah status line, yang bawah ni daemon ni ialah header. Okay, next.
Okay, 2.4.2 setting response header. Okay, for setting response header, okay, kita tengok dulu. HTTP header lets the client and the server pass additional information with a HTTP request or response. Okay, dia adalah response header is used to make the page more dynamic by refreshing the page in a certain refresh rate. Okay, untuk setting response header ni, dia membenarkan klien untuk menghantar maklumat tambahan lah atau respon HTTP. Okay, next. Okay, 2.4.3 use redirect response. Okay, use redirect response ni adalah contoh kita letak response set content type tag HTML ke. Bila kita run the project ni, dia akan keluar ni lah. Ni respond redirect. Dia request to redirect, request baru dia respond. Masuk ke dalam web, contoh web browser ke macam tu lah. Sekian, terima kasih.